Now uh, Kita akan ke tengok kepada uh, Next sensor uh, Di bawah tajuk Vibration and force measurement Sebenarnya dalam ni ada uh, Displacement sensor Kita uh, masuk dalam ni sekali Displacement sensor uh, Because uh, untuk Capture vibrations We need we are need to be able to capture the displacement first because displacement ni yang menyebabkan vibration displacement ni maksudnya displace dia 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 bergerak dalam satu ruang tu dia bergerak daripada atas ke bawah ke kiri kanan ke ha. cuma kalau dia bergerak akan laju maka dia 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 ada speed lah speed dia ada speed dia ada acceleration kalau dia displace sekali tukar balik. Ha, tu dia tu displace, displacement lah. Satu displacement bawah ke atas bawah balik. Okay. So uh, tu sedikit pengenalan berkenaan dengan sensor yang kita nak tunjukkan. Okay. Uh, sedikit lah. Uh, quite heavy sebenarnya. Uh, dia punya maklumat yang akan sampai, saya sampaikan. So bear in mind. Uh, stay with me. Okay. Jangan tidur. Dua duduk di komputer. Betul-betul fokus. jangan buat kerja lain. Uh, hopefully that you can focus with this one. Kalau terpaksa buat kerja lain pun tak apalah you refer pada uh, pada channel YouTube lah Tapi berkenaan saya sebut salah YouTube ni uh, Okay saya ada soalan tu. Ada soalan saya baca tadi ada soalan. Uh, kalau the zeta expired a uh, the expired tak eh kalau dia expired macam nak buat. Okey, uh, okey. Kalau bila you cakap Dezilla expired tu maksudnya you install tak ikut saya punya maklumat lah. Saya suruh install guna uh, guna uh, apa nama panggil tu? Uh, key, key number. Kalau you expired ni maksudnya you tekan evaluation version. Masa installation tu, you install evaluation version. You bukan install full version. Uh, saya bagi password tu sebenarnya untuk install full version. Uh, tapi mesti you dah klik evaluation version lah. Tak lah, uh, mungkin you dah silap ke apa ke. So kalau yang jenis, jenis uh, dah expired ni uh, Zazilab tu you uninstall balik lah. Uninstall balik. Uninstall lah bukan delete. Tolong uninstall properly. Lepas tu install balik dengan menggunakan uh, password yang saya bagi tu. Uh, ada password saya bagi tu install. Okay. Uh, baik. Uh, tu jawapan kepada soalan tu lah. Okay. Saya sambung balik pada saya punya uh, uh, vibration ni. Eh? Okay. Uh, why we need to measure vibrations? Ada beberapa, beberapa ni yang soalan ni ada beberapa jawapan lah. Kenapa kita terpaksa measure vibration? Sebab uh, pertama to detect shift okay, in omega n. Omega n ialah radian per second. Uh, shifting ataupun shifting displacement lah. Eh? Uh, uh, maknanya kalau Vibration kalau motor tu kan vibrate kan bila dia vibrate sebenarnya apa berlaku ialah benda yang bergetar tu sebenarnya bergerak atas dan bawah dia bergerak atas dan bawah uh, dalam bentuk perubahan uh, position lah position dia berubah so berapa banyak berapa kali dia bergerak atas bawah berapa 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 tinggi pergerakan amplitude dia tu uh, dia akan indicates uh, possible of failure lah uh, for the possible of failure so kita kena tengok betul-betul, kita kena measure betul-betul sebab -betul. kalau tak kita tak betul-betul measure uh, kita akan uh, terlepas benda ni, kita akan terlepas uh, dia punya tu, mungkin dia dah le lebih daripada had yang sepatutnya sebab kita, kita, kita tak kita tak measure, kita biar macam tu je sudah dah dia dah rosak so kalau kita letakkan sensor kita biarkan letakkan sensor kita supaya kita, sensor kita boleh measure pergerakan ni uh, so kita boleh predict lah kita boleh jangka where or, or when Uh, the failure will happen. Okay, Okey. Tu yang pertama. Yang kedua, to select operational speeds to avoid resonance. Sebab apa-apa uh, uh, instrument ataupun apa-apa uh, device yang bergetar, yang vibrates sebenarnya dia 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 kena avoid ataupun kena elakkan Resonance, resonance, saya dah sebut sebelum ni ke resonance, saya sebut resonance kan ya? uh, Contohnya kalau uh, yang saya dah tutup, tutup sebelum ni uh, Sorry Ini pembincangan ni bila kita bincang dalam vibration, adalah getaran, dalam subjek getaran, vibration Kalau kita design sesuatu structure Kita mesti elakkan uh, Kita memberikan uh, Vibration kepada structure tersebut Sama macam dia punya natural frequency Uh, ada contoh yang biasa orang pakai uh, yang biasa orang pakai iaitu Tacoma Bridge. Uh, Tacoma Bridge ni uh, satu out oh, search bos so, dalam internet uh, berkenaan dengan Tacoma Bridge uh, dalam design dia design uh, this uh, bridge ni jambatan ni uh, ada uh, resonance dia punya tahap resonance dia vibration tu. so kita kena avoid resonance berapa hertz resonance ni resonance ni dalam bentuk host lah, so kita kena avoid uh, memberikan vibration yang sama macam resonance. Kalau tidak dia akan menyebabkan jambatan tu bergetar dengan dengan besar, dengan satu satu apa amplitude yang besar. Ha. contohnya angin. Angin ni kan, kan gambar jambatan kan. Dia ada angin, bila ada angin kuat kan. Angin kuat tu kan angin kan dia datang dengan getaran sekali kan. Ya. So dia ber, bergetar. So angin tu menyebabkan vibration dan Vibration tu bila sama dengan nilai resonance dia, menyebabkan uh, jambatan tu bergetar dengan kuat sampai pecah. Awak uh, cuba tengok uh, Tacoma bridge, nampak dia punya pergerakan tu. Uh, teruk lah. Uh. So, kita kena pastikan kita ada satu sensor lah yang boleh uh, baca uh, operation, operational speed ni. Tapi sebenarnya biasanya kalau kita design satu jambatan ke... Uh, bangunan ke, kita akan buat supaya uh, nilai resonance untuk struktur tu uh, tersebut menjadi sangat tinggi, sangat tinggi so tidak ada apa-apa vibration, vibration pun yang boleh uh, kena kepada uh, struktur tersebut yang sama dengan resonan dia uh, contoh kita buat, mungkin nilai resonan kita buat dalam 300hz supaya lebih tinggi, supaya angin pun tak ada yang macam tu resonan bagi macam tu uh, So itu kita punya biasa design macam itulah. Nah, tapi kita letak sensor lah supaya make sure that uh, uh, vibration yang di, yang kena pada uh, structure kita tidak kena pada uh, resonant, resonant frekuensi. Kemudian uh, kita tengok uh, measured value may be different from theoretical, theoretical value. Maksudnya uh, kita uh, buat suatu alat uh, secara teori ni dia bergetar pada satu frekuensi lah. Uh, tapi bila dia apply dalam aplikasi sebenar, selepas pada design proses tu, dia terletak di site, uh, kita tak tahu berapa sebenarnya dia punya vibration value dia. Uh, jadi kita ketak sensor lah untuk tengok betul ke uh, getaran tu ikut seperti mana yang telah didesain. Uh, banyak lagi lah. Itu yang tiga pertama tu yang penting yang berkenaan dengan apa aplikasi lah. Uh, lepas tu yang lain-lain tu, Uh, macam contohnya untuk buat vibration isolation system untuk uh, uh, melihat uh, mass stiffness and damping of system uh, to, to verify the approximate model tu uh, itu detail detail pendetailan jelah pendetailan dia uh, yang kecil-kecil lah uh, kenapa kita perlukan vibrations lah. Uh, tu more to the engineers lah. Yang tiga ke bawah tu more to engineers. Untuk yang teknologist yang biasa kita apply dekat uh, site, yang tiga pertama tu. Uh, tiga pertama tu kita kena tahu lah. Itu yang uh, kenapa kita perlukan Uh, sensor ataupun uh, kita perlukan sesuatu lah untuk measure vibrations. So banyak ah. Uh, so ni ni best ni ialah dia punya block block diagram dia. Okey. Pertama uh, source of vibration dia sendiri iaitu uh, machine ke atau structure ke Okey. Okey. ni dia punya ni source dia kemudian uh, dia punya source ni akan pergi kepada kita punya uh, sensor lah uh, vibration transducer or pickup vibration pick up. Uh, yang boleh pick up vibration tu, okay. bila dia pick up vibration tu dia akan convert kepada signal. So sinyal ni akan convert lah. Ini kita punya data acquisition, kita punya signal conditioning lah. Dia conditioning, dia convert kepada instrument uh, signal yang boleh kita faham. Kemudian kita display lah, display ataupun kita record. Ah uh, ni display element lah. Uh, kemudian bila dah siap recording, uh, kita akan ada post processing. Ha, ni ni dah siap dah rekod apa semua. Ah ha, ni post proses ini kemudianlah kemudian kita buat data analisis. So kat sini kita boleh uh, lah kita boleh uh, buat satu ni. Okey ni ialah bahagian sensor element lah. Ha, sensor element lah. Ini signal conditioning. Okey. Signal conditioning plus signal processing pun boleh. Ha, ni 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 display plus signal processing. Hmm. Lepas tu uh, ni post processing lah. So signal processing kami can, be, can can be here or can be here. Ah. Uh, ah you, you you bergantung pada aplikasi kita. Ah uh, ni secara gambar ni secara gambar kasar jelah. Tapi tengok aplikasi kita kat mana? Kat mana uh, dia punya signal processing. Okay Hmm. Now uh, type of vibration measuring instrument used will depend on jenis-jenis vibration ni uh, bergantung kepada range of frekuensi dan range of amplitude yang kita nak, yang kita nak measure uh, kalau uh, frekuensi tu besar, maka kita kena pilih uh, kita punya alat ataupun sensor yang ada frekuensi yang besar lah sama macam amplitude, kita kena make sure that uh, kita punya sensor tu boleh measure amplitude tersebut lah uh, kalau tidak nanti uh, kita hanya boleh measure sikit je sedangkan variation tu amplitude dia besar um, so kita kena, uh, ni lah kita kena pilih betul-betul lah lepas tu size of machine structure, kalau size tu besar kita kena beli banyak sikit lah uh, sensor kalau size tu kecil uh, kita kena ni lah, tapi kadang-kadang uh, machine kita tu dia vibrate the whole machine tu vibrate pada, pada vibration yang sama <laughs> pada getaran yang sama so kita letak satu cukup lah untuk uh, vibration sensor uh. again benda ni uh, depend on all these things uh, dia akan uh, dia akan menentukan uh, sensor mana kita nak pakai jenis macam mana kita nak buat Lepas tu satu lagi adalah, yang penting-penting ialah -penting uh, data apa yang kita nak sebenarnya. Data apa yang kita nak. Uh, itu menentukan, menentukan uh, jenis sensor yang kita nak pakai. Uh, nanti, kita akan, nanti kita akan tengok jenis sensor lah. Okay. Okay, ini masuk dalam jenis jenis sensor. Okay. Okay. Uh, yang pertama, uh, Vibration Sensor yang pertama jenis dia ialah uh, String Gauge Accelerometer Bila saya sebut Accelerometer ni Accelerometer ni ialah memang satu sensor yang akan capture vibration Carilah mana-mana Accelerometer, orang sebut Accelerometer Itulah sensor untuk detect vibration uh, Piezoelectric Accelerometer, String Gauge Accelerometer, uh, Fiber Optic Accelerometer So all accelerometer is used to measure or to capture the uh, vibrations. Uh, okay. So untuk strain gauge accelerometer ni, okay, uh, binaan dia macam ni. Ha, tengok dalam ni. Kita ada satu ni. Kita ada satu kotak. Ha, uh, ni housing lah. Housing. Housing ni, this housing ni actually is attached to the vibrating structure. Dia akan attach dekat vibrating structure. Okay. So kalau structure tu vibrates, kotak ni pun housing ni pun akan vibrate together with the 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 structure yang kita nak measure tu Okay, and then look at inside tengok inside dalam dia akan ada cantilever beam ah ha, ni cantilever beam lah cantilever beam ni beam yang halus sahaja ha, dia panjang macam ni lepas tu kat ujung dia ada mass ada mass so awak boleh imagine eh? boleh imagine eh? kalau base kalau structure ni dia bergerak atas dan bawah mass ni akan cuba untuk stay at it's position because of the inertia so what happens to the cantilever beam cantilever ni akan membengkok lah I akan cuba akan membengkok akan membengkok because of M ni try to stay so tadi tak dia tak ada dia dia, dia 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 hanging kan dia hanging <coughs> so try to stay Okay, and then make, make uh, and then uh, creates the uh, apa nama displacement lah dekat beam ni Okay. So dia akan deform lah, dia akan deform ataupun dia akan ada strain, pemanjangan. Dia akan ada bila dia deflect, dia akan deflect, dia akan ada pemanjangan. So pemanjangan tu menentukan besar mana vibration tu, besar mana pergerakan M tu, mass tu. Mass tu kalau dia bergerak banyak, maka dia berlaku vibration yang besar lah. Ha. So maknanya kita sebenarnya detect, kita sebenarnya sense vibration through detection of the strain at the cantilever beam. Faham eh? Ha. So kalau saya tunjukkan pembaris macam ni lah pembaris kan Pembaris kalau saya tak load atas depan ni kan Dia kan dia, dia bengkok kan So bengkok ni kan dia bergetar macam tu kan Dia bergetar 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 So disebabkan ok Dia bergetar tu Disebabkan so, disebabkan ada mask kat sujung ni ha. okay. Kadang-kadang bukan sebab mask ni saja. Kadang-kadang uh, uh, bin ni pun dah ada mask sendiri kan Mask tu pun nimbakkan dia Vibrate, break lah ha. Okay Vibrate So Strain yang akan yang ada ni uh, the best way kita letak yang kat sini lah dekat uh, strain kita letak strain gauge kan kalau ada strain kita boleh measure dengan strain gauge kan uh, so strain strain gauge strain gauge akan measure lah strain tu the best way kita letak kat ujung dekat ujung dekat dekat dengan di, tempat yang kita yang ujung kita level sebab kat sini lah banyak paling banyak strain paling banyak paling besar strain dia okey paling besar strain dia so kita letak dan uh, wires kita wiredkan lah kita wiredkan dengan uh, kita punya so um, strain gauge apa-apa dia uh, voltage lah voltage dia voltage uh, saya tak cerita lah dia punya equation dia uh, equation dia saya cerita sebelum ni lah kan pasal strain gauge saya dah cerita dah uh, macam mana kita nak measure uh, daripada uh, resistor kan resistor uh, dengan menggunakan resistance kita convert pada voltage uh, kan So ni dia punya lah, ni, ni penerangan yang sama lah. Tapi ya, ya, saya nak you all fahamkan structure dia ni. Macam mana dia, kita buat answer, Ha, ni setinggis lah. Kemudian, ok. Uh, ini calculation lah. Calculation ni K, uh, gauge factor of the wire ni benda yang sama. Tapi saya tak nak cerita lebih pasal dia benda yang sama macam setinggis. Cuma uh, cuma kita tengok lah. Uh, ini untuk uh, vibration. Uh, dia pakai Wheatstone Bridge. Okay. Wisdom bridge lah untuk untuk uh, detect kan strain gauge kan dia detect strain apa uh, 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 resistant uh, so resistance change resistance change akan memberikan uh, voltage change so this is how dia capture the changes lah uh, let's say for example kalau semua ni R1 R2 R3 R4 ni semua-semua ni straight, uh, uh, resistant resi resistor kan resistor oh, belit-belit saya pagi ni lidah eh <laughs> uh, uh, so uh, resistor ni let's say kita pakai kesemua resistance letak dekat uh, dekat apa nama uh, cantilever beam tu kan dia akan memberikan bacaan strain lah kan so the changes of this resistance ni akan masuk je kalau dalam question ni dapatlah value E Kita measure lah E ha, Kita measure lah E ha. Ni lah V lah V, v input lah Ni fix lah Fix value Fix value of the voltage Okay So E ni akan uh, Nilai voltage yang kita measure lah Untuk dapatkan strain lah So any changes to the R here Any value depend lah Kalau kita tampal R3 So R3 dah akan berubah kan So R, R4, R1, R3, R2 Ni fix lah ha. Kalau kita just tampal R3 saja. Kalau kita tanpa R2 So R2 lah yang akan berubah kan uh, Any changes lah dia akan check, dia akan, akan ada perubahan lah kat sini ha? Kalau R1 fixed R4 fixed R3 fixed And then all the values fixed here So only changes is R2 So R2 lah tukar So uh, this is actually universal, universal uh, Equation uh, Untuk uh, string gauge Yang kita tampar dekat uh, Apa nama uh, Cantilever beam tu Okay. Dan kita akan measure E lah. E, e dia punya, dia punya, uh, uh, dia punya apa, uh, voltage dia. Ini contoh lah, contoh uh, contoh. So, saya takkan lagi detail lah. Saya cakap contoh je nanti. Okay. Satu lagi ialah, uh, sorry, Naik itu. Ini dah boleh beli belik ni. So, uh, piezoelectric accelerometer uh, Kan nampak a? Ah. accelerometer kan uh, So tadi strain gauge accelerometer sekarang ni piezoelectric accelerometer uh, ni lagi simple uh, Kalau strain gauge dia ada kena pakai strain uh, gauge lah of course kena pakai resistor, kena guna Wheatstone bridge apa semua Tapi kalau uh, piezoelectric accelerometer dia pakai piezoelectric materials uh, Saya dah cerita banyak kali sebelum ni piezoelectric materials ni kita bagi dia uh, force, dia akan membebaskan electromagnetic force lah. Electromagnetic, uh, akan generate electromagnetic uh, force. Which is equation dekat sini. So Q ialah dia punya energy yang keluar. Uh, K ialah uh, piezoelectric constant. Constant ni constant yang akan, di, akan diberi lah. Uh, lepas tu Fx ialah force. Uh, force ni diberikan oleh A uh, A ataupun area. Area yang terlibat dalam kita punya bila kita bagi kita bagi uh, force tu. A yang terlibat dan P ialah Pressure Pressure lah pressure nanti, tiba Kan A, uh, A dan P sama macam Force lah force Haa uh, sebenarnya force dia sebenarnya Dengan kata lain Kita ada force Kita ada force Kita bagi tekanan dekat uh, piezoelectric materials Dekat satu keluasan tertentu Dan kita darab, kita, kita darab je dengan Kita punya uh, constant uh, Dia akan memberikan Q Energy je Energy Energy of the uh, Electric energy lah sebenarnya Dia akan jadi energy Uh, ni contohlah uh. so dengan kata lain kalau kita tukar energy tu dalam bentuk uh, electrical So, e uh, sama dengan uh, v voltage sensitivity uh, ni uh, sensitivity lah uh. ini sensitivity dia uh, t thickness of the crystal and p ialah dia punya uh, uh, apa tu uh, pressure lah pressure pressure ini kalau yang kita letak ni perhatikan binaan perhatikan binaan kepada accelerometer ni. Ni casing, sama macam tadi, casing ada casing. Casing ni kita akan letak dia dekat vibrate, vibrating structure, structure yang bergetar, kita just put it on top of it or whatever lah, kita, kita glue ke, kita kita tampang asal tape ke, ataupun kita letak magnet ke, pastikan dia melekat, kita screw ke, tak kisahlah. Pastikan base ni ataupun housing ni bergetar bersama dengan uh, structure. So, of course, dia ada mass, mass ni akan cuba untuk stay pada position dia dan kalau vibrate, uh, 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 kalau ada vibration dia akan stay lah dia akan cuba stay dan bayangkan kalau mass ni stay dan body ni housing ni bergerak ke atas ya bergerak ke atas kan apa jadi mass akan cuba menahan diri dia daripada bergerak so apa jadi dia akan cuba dia akan menekan kepada piezoelectric materials ni dia akan tekan piezoelectric materials ni so akan ada akan ada pressure ataupun tekanan ataupun force kepada material ni pada keluasan permukaan ni lah permukaan lagi besar dia lagi besarlah tekanan yang diberikan okay so spring ni of course dia nak just untuk make sure that uh, mass tu balik pada kedudukan asalnya lah okay uh, so again sama macam tadi uh, a string gauge punya uh, accelerometer, dia, sama je konsep dia dia ada mess ada housing dia cuba untuk stay pada kedudukan dia disebabkan oleh inertia cuma kalau tadi uh, spring gauge punya uh, sistem dia, dia akan ada cantilever beam lah uh, cantilever beam yang ni dia akan ada spring lepas tu dia akan ada piezoelectric material kat bawah ni okey so tekanan yang diterima oleh uh, piezoelectric uh, materials ni okey dia akan keluar dalam bentuk electric, electrical power lah e okey uh. so V times t times px. So kita tengok dia contoh pasal ni bawah ni. Ah okay, kita contoh eh. So diberikan oleh quartz crystal having a thickness of 2.55, mm. thickness dia 2.5 mm is subjected to a pressure of 50 psi. Pressure because of the mass pressing uh, the uh, the crystal tu 50 psi. Uh, kita convert dulu ke dalam bentuk uh, ingat siapa nak bagi tahu? Mana kali saya bagi tahu kalau kita ada macam nilai macam ni kita convert kepada Uh, SI unit ah. Kau buat pada SI unit. Uh. Sebab apa? Sebab kita punya voltage sensitivity ni dalam betul SI unit. Kanimeter kan, meter dan newton. Uh, kita kena convert lah dalam bentuk uh, newton meter ni. PSI tu convert pada newton meter. Okay, uh, so uh, ni sensitivity dia. Tengok equation dia. Equation dia ni. Ni equation kan. Ni voltage sensitivity darat dengan thickness darat dengan pressure. Okay, So kita ada uh, pressure tak ada thickness, ada voltage activity. Masuk je dalam equation, dapat nilai voltage. So uh, V ialah tadi, V sensitivity dia 0.005 V, Dan T thickness uh, ni 2.5 mm. Convert kepada meter dulu. Uh, okay, kalau meter ni. Okay. Kalau uh, meter dulu. Ni, ni. Kenapa ada empat ni? Ha, tak apalah. <laughs> so yang ni ialah nilai pressure dia dah convert terus daripada nilai nombor PSI ni kepada uh, Newton meter lah Newton meter so dah convert so dia dapat nilai voltage so 47.4015 voltage volt so you verify this calculations uh, by yourself try calculate sendiri ok dapat nilai voltage so bayangkan voltage sebanyak ni akan keluar setiap kali kita tapi tak adalah tak adalah awak oh, bayang lah mana ada force ni sampai 50 PSI. Uh, itu contoh. Kalau 50 PSI, besar lah voltage yang, keluar. <laughs> Macam saya bayang, kan pressure angin yang kita pump tayar kan, kan dah 30 PSI. Kan? Ya, eh, kalau kereta saya 30, kalau setengah-setengah kereta, kalau kancil tu 20, uh, 29, eh, 20, 28 gitulah, lah, ha, 25. Uh, kalau motor 25, kan setengah-setengah motor 30. Itu pun dah besar. Kalau bawah 50 PSI, banyak lagi lah. Besar lagi lah. Ha, uh, tapi kalau dalam astrometer tak ada sampai banyak tu. Dia mungkin dia kecil lah mungkin. I don't know. Mungkin just uh, uh 100 kali lebih kurang daripada uh, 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 angin tayar uh, mungkin. Uh, ataupun 1000 kali lebih kurang. So the lower the the, the pressure yang dikena dekat uh, dekat uh, physiotric disc ni, uh, the smaller the value of Uh, apa nama voltage lah uh, tapi yang penting voltage tu keluar the volt the changes of the voltage tu yang kita nak measure uh, kalau besar banyak banyak oh banyak kali dia berubah changes tu so, maknanya vibration tengah, vibration sedang berlaku vibration vibration is happening okay. tu uh, dua jenis astrometer satu string gauge astrometer satu lagi a uh, piezoelectric astrometer ada lagi uh, fiber optic astrometer. Tak apa saya tak masukkan itulah. Saya saya ceritakan yang tu dulu, yang ni dulu. Atau mungkin ada masa nak buat master ke nak buat PhD ke ah, boleh belajar dengan saya macam nak buat fiber optic astrometer. Now, uh, satu lagi ialah electrodynamic transducer. Ah uh, yang ni melibatkan uh, kalau strain gauge dengan uh, piezoelectric dia punya motion tu kecil, motion dia kecil tapi vibration dia tinggi. Uh, motion dia kecil je. Motion dia kecil je sebab dia kecil je. Betul. Uh, tapi vibration dia uh, nilai uh, getaran dia think uh, bergetar dengan laju. Uh, tapi kalau macam electrodynamic transducer ni dia kalau kita nak vibration force itu vibration tu kecil je tapi amplitude dia besar. Amplitude dia besar, displacement dia besar. Ah uh, ini kita pakai uh, electrodynamic transducer. Yang ini kita pakai uh, sistem uh, magnetic flux. Uh, bukan bukan, uh, betul lah, magnetic flux. Uh, maknanya kita ada uh, magnet okey magnet ni south and north pole ni dia duduk macam ni lepas tu kita gelak, kita gelak pulak kita gerakkan coil uh, electrical coil di antara magnet flux ni so bila ada medan magnet dah kita potong medan magnet tu dengan menggunakan electrical wire conductor uh, conductor wire dia akan menghasilkan uh, electric lah yang diberikan oleh uh, ni E, elektrik ni sama dengan D ataupun uh, dia punya uh, flux density uh, Darat dengan I, darat dengan V, V ni I ni ialah uh, Length, bukan I L, length of the conductor, V ialah Velocity of the conductor relative to uh, Magnetic field, maknanya kelajuan, kelajuan pergerakan dia Kelajuan pergerakan uh, So kalau dia gerak steady ke uh, So uh, dia potong jugalah uh, Kalau dia tak gerak langsung, uh, dia senyap, uh, tak ada pergerakan lah kalau dia kalau di so lagi banyaklah. Ah uh, lagi besarlah dia punya uh, apa nama uh, electrical value uh, tu, uh, electrical value dia. Maksud sekarang ni, kalau perasan, D dengan L ni ialah fixed ah, uh, fixed value. So sekarang ni ialah uh, E electrical ni berhadah terus dengan V dia, velocity. So the more velocity you, uh, is uh, is happening, okay, the more electrical voltage dekat akan kita akan detectlah. lah. Ah uh, so uh, itu maksudnya. Itu itu kalau uh, tadi, apa? Electrodynamic Transducer. So, dia, okay, dia, dia berkaitan dengan velocity of the motion dengan electrical. Uh, guna konsep yang sama, uh, ini saya cerita sebelum ni lah. Kan saya sebut dengan LVDT, LVDT kan? LVDT. Bukan LGBT. LGBT lain. LGBT lain. Ini LVDT. Linear Variable Differential Transformer. Ataupun Transducer. Uh, tapi kita Transformer lah Uh, linear variable differential transformer LVDT dan LVDT ni saya saya sebut pendek lah saya tak nak sebut panjang so, saya panggil LVDT transducer so maksud panjang ni lah linear variable differential transformer dia ialah jenis transformer lah sebenarnya dia, dia transformer okay, dia uh, function dia macam transformer kan kalau ingat transformer kan apa apa transformer buat transformer kan dia convert the high uh, high, uh, sorry. Dia a uh, yang tinggi kepada voltan rendah kan. jadi kita voltan rendah uh, yang tinggi kita convert kepada voltan rendah. Tu transformer ataupun voltan rendah kepada voltan tinggi, tu transformer. Ada uh, guna konsep yang sama. Uh, dia ada dua, uh, dia ada uh, dua jen, dua coil. Satu coil uh, uh, primary dan satu coil secondary. Coil secondary ni uh, yang melibatkan uh, fix uh, dia fix Uh, voltage lah. Uh. Uh. So uh, sorry. Uh, primary primary coils ni uh, ni dia bagi fixed peak voltage. Dia bagi fixed voltage ya. Uh. Ni coil ni, primary coil ni dia bagi fixed voltage. Dia ada dia ada, dia ada, dia ada input ya. Jadi input, lepas tu dia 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 push dia dia dia, dia apa panggillah. Dia apa nama? Meningkat, apa meningkat. Ah <laughs> uh. dia pusing sekitar ni uh, uh, sekeliling core ni okey uh, coil uh, dia apa tu kita ada core ni kita akan bergerak ke dalam ni okey okey kalau kalau konsep displacement transducer tadi input ni kalau kita bagi kita bagi voltage input voltage ni kalau dia fix kalau dia kalau dia dalam keadaan uh, uh, constant okey Ko ni tidak bergerak lah. Ha, tidak bergerak. Okay. So kalau ko ni bergerak, apa jadi? Dia akan menghasilkan arus. Dekat mana? Ha. dia akan menghasilkan arus pada atas ko ni. Ha, pada atas ko ni. Ko ni akan menghasilkan pergerakan uh, ada electrical ada ada ada, ada, ada energy lah berlaku dekat core sebab energy primary energy dekat sini dekat dekat apa voltage ni dia akan dia dia duduk uh, wired lah melingkar di sekitar ni so uh, menghasilkan arus lah so bila core ni bergerak keliling ni dia punya tenaga tu transfer dekat core so core ni uh, dia akan transfer pula energy tu dekat secondary coils kan Asal ni kat sini kan. Ha, ni ada energy dust ni. Lepas tu core ni bergerak. Dia capture energy dia dari sini. Okey. Lepas tu dia create pula energy dekat second coil ni. Okey. The more motion of the core, the more energy transfer from yang ni ni, yang, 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 yang energy yang input ni kepada yang secondary coil ni. Ha, secondary coil ni dia kutip je lah. Dia kutip dia, kutip dia voltage ni. Dia kutip je. So lagi banyak coil ni macam ni ada dua coil kan. So lagi banyaklah energi yang di, dia, dia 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 capture daripada uh, coil ni kan. Ha. Uh, Sebab coil ni dia ambil energi daripada sini, daripada sini. Uh, so kalau satu je coil uh, mungkin dia dapat sama je, mungkin dia dapat 1 to 1. Yang ni bagi bagi 10 volt dia capture 10 volt kat sini mungkinlah, saya tak, tak pasti. Tapi kalau you buat uh, banyak mungkin kalau ada dua coil bukanlah dia bagi sini 10 volt dua coilnya kami ambil 20 volt bukan dia tetap akan ambil 10 volt juga cuma mungkin uh, efficiency dia nak ambil dia nak transfer the transfer energy from core kepada coil ni mungkin akan berkurang lah mungkin uh, kita kan efficiency energy efficiency kan mungkin bila kita transfer energy ni of course energy akan lost somewhere else dia akan lost di skiling so kita nak mengelakkan daripada loss kita buat banyak coil yang kita nak capture ni. So, lagi banyak kau kita capture lagi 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 efficient lah kita dapat tangkap uh, uh voltage yang keluar ni. Uh, tapi the thing is voltage yang keluar ataupun energy yang keluar ni dia berkadar dengan pergerakan displacement of a core uh, tu. kalau core tu gerak banyak banyak dia, lah, dia, dia keluar. Dan kalau kita bagi tinggi input voltage ni tinggi uh, banyak banyaklah juga energy tu uh, akan akan transfer. Uh, so the thing is lagi besar voltage kita bagi sini uh, lagi besarlah energy kita transfer. Uh, Uh, kalau tak ada energi ni apa jadi? Tak ada and tak ada tak ada sini, maka tak hidup lah dia. Uh, coil dia tak akan uh, tak akan terima apa-apa energi daripada mana-mana. Dan dia pun tak akan transfer energi dekat coil yang secondary ni. So of course dia akan ada coil zero output lah. Uh, so ada dua issues ni. Pertama ialah uh, the efficiency of transfer from uh, input voltage kepada output voltage uh, due to the uh, numbers of coil. Uh, dan juga satu lagi ialah how much the input voltage yang kita bagi tu. Ah, uh, tu ada dua benda lah. So dia ada equation tak? Dia bagi dia tak ada equation. Eh, tak bagi tak bagi tak bagi equation. Uh, tapi basically uh, itulah dia punya konsep uh, uh, dia. Maknanya dia dia bagi uh, dia bagi input di term of displacement. The more displacement, the more uh, output uh, voltage yang kita akan terima lah. Hmm. Ini just uh, saya ceritain cerita konsep cerita lah. Konsep. Uh, mana yang ada calculation, ada calculation lah, yang, yang, yang tak ada calculation tu maksudnya dia tak fix yang memang totally depend on the value, kita kena calibrate sendiri, kita kena buat kita kena buat self-calibration kita kena buat self-calibration, uh, ini sebab tu dia tak bagi equation uh, kita kena kena calibrate sendiri lah, uh, maknanya mungkin uh, 10 meter displacement, berapa voltage yang dia akan keluar, kita kena buat calibration sendiri uh, saya dah ajarkan saya buat calibration kan uh, So, kita bagi displacement, let's say kita bagi displacement uh, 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 let's say 5 cm So, berapa output dia? Kita bagi lagi 10 cm, berapa output dia? Lepas tu kita bagi dalam 20 cm, berapa output dia? Lepas tu kita buat graf Kita buat graf uh, So, kita ada linear graf So, every uh, let's say in between 1 cm, berapa pula sepatutnya electrical voltage yang keluar ataupun kita baca electrical voltage tu, kita tengok ada 0.01 millivolt So dia akan memetakan kepada berapa uh, berapa displacement. Ha, itu tu maksudnya kita kena buat satu graf ni lah. Kita kena buat graf. Uh, graf. Ni kita panggil calibration graf lah. Ni E. E output. Okay. Ini ialah uh, displacement lah. D. Displacement. So displacement. The more displacement, the more output dia akan keluar, keluar. So kita buat graf terbagi satu terbagilah apa kau. Ha, terbagilah graf Ha, 1 2 3 cm, 4 cm kita buat. Lepas tu kita, kita measure pula berapa output dia. Ha, 0.01 ke ha sampai lah kat atas eh. Lalu tengok dia dia pun dia ada uh, linear graph. So kita boleh buat linear graph lah. Ha, buat graph. So DC say 0.04 ha. Eh. Bila vote? Ada berapa? apa displacement dia? dia? tengok ah berapa. Ah contohlah, ah contoh. Tu contohlah saya punya uh, simple analogy saya lah. So you kena maknanya you kena ada satu calibration graph lah. Calibration curve untuk uh, benda ni. kita ada dekat lab kita, ah uh, vibration tu nantilah bila dia masa bila dia lah. Uh, uh, sebenarnya primary laboratory kita lab kita ialah menggunakan LVDT lah. You kena buat calibration sendiri ah uh, untuk dapatkan nilai dia dan you kena buat uh, measurement lah uh, either dia boleh buat dalam bentuk static uh, displacement ataupun dia boleh buat vibration uh, tu untuk a uh, NVLDT okey alright uh, saya uh, saya akan pindah kepada next uh, uh, vibration pickups dia sama sama macam tadi uh, kalau uh, kalau accelerometer tadi kan dia mass tu stay kan must stay okay uh, disebabkan oleh uh, the motion of the uh, base tapi kali ni mass ni dia akan tunjuk kat skill uh, so nanti skill dia akan bergerak gitu lah uh, disebabkan oleh vibration uh, ni kita panggil ni ini sebiji macam uh, skala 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 Richter punya scalar meter punya apa nama sensor tu kan dia buat kan dia dekat hujung tu uh, Maknanya dia ada satu mesh yang mesh yang berat so dekat hujung tu dia ada uh, macam pen eh. so bila ground ni bergerak so di stick tu dia akan keluarkan dia punya bacaan so uh, tu as simple as that lah ha. dia biasanya untuk seismic lah seismic instrument uh, untuk yang detect uh, vibration earthquake or whatever lah. Biasanya uh, saya besar lah. Besar. besar. Dan mass dia akan stay. Dia akan tak bergerak. Dia macam tu mass dia. Dia akan ditahan oleh spring dan juga damper okey Okay. Tu vibration pickup lah. Okay. Uh, lepas tu saya nak saya nak cerita. Okay. Saya, saya cerita pasal force lah. So Tadi ialah kita tengok displacement ataupun A. Displacement kan tadi sebut tadi kan? Displacement kan? A, kalau saya boleh letak dalam bentuk ni, kan? Uh, displacement S, kan? Lepas sikit. Haa. So displacement s kalau kita kalau displacement tu bergeraklah banyak kan pada steady state steady, steady rate dia akan jadi menghasilkan velocity lah ha kalau dia kalau displacement tu berubah pada kalau dia static displacement atas saja satu maknanya kita boleh measure tu lah berapa ketinggian dia tapi kalau displacement tu berubah atas bawah Bawah atas dia Bergerak steady macam tu Pada Pada uh, steady uh, velocity So kita panggil velocity lah So S kita Nak convert kepada V kita buat Derivative Kita derive kan kalau ada, ada Let say lah displacement kan displacement dia uh, S uh, Let say uh, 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 Kita buat uh, X over T uh, X dot T kan uh, Kan Maknanya contohnya kalau, kalau Xt ni maksudnya uh, pada masa tertentu dia akan berubah pada X. Pada jarak X. Uh, kan. itu Xt lah. So. Uh, so. Uh, kalau V. Uh, v. Kita derive dia. Dia akan jadi. mati. Uh, macam mana? X kos 2. Allah, saya pun nak tulis. T. E. Tak boleh tulis sini. Apalah awak, awak, ni. Saya, saya tak boleh, tak boleh, saya tak nak tulis. <tuk feet away> tak apalah. Uh, dalam, dalam, nanti saya akan tulis dalam macam, like, dalam dari Lab macam nak buat. Tapi velocity, sebab saya punya ni, kita kena buat kuasa tu payah nak, payah nak buat. Uh, tapi uh, bila kita derive, okay, kita buat inilah. Uh, senang lagi ni senang. DS uh, over DT. Uh, over DT. Senang. ah uh. uh. DS over DT. Okay. Kalau vibration tu bergerak pada kelajuan yang tinggi, dia vibrate very fast. So, dia akan jadi, dia akan accelerate. Uh. Acceleration. Acceleration. A ya. Yeah. A A equal to sebenarnya ialah dV over dt. Perubahan uh, V pada ataupun dengan kata lain. Dengan kata lain kita boleh buat macam ni. d S. Oh kuasa. Saya tak nak buat kuasa. Tak apalah. Uh, ada kuasa tapi tak nak buat. Nanti kayu geliru pula. Tak, tak apalah. So, biarkan macam tu. Maksudnya DS kuasa 2 over DT kuasa 2 lah. So uh, kita buat uh, kita uh, derive dua kali displacement kita akan dapat acceleration. Tapi point saya nak bagi tahu kat sini ialah uh, strain gauge accelerometer ataupun piezoelectric accelerometer apakah bacaan yang keluar? Ha ah, okey. So untuk saya ulang balik atas ni. Ni uh, perhatikan betul-betul. Perhatikan betul-betul. Feasorated accelerometer dengan String gauge accelerometer Output dia ialah Acceleration A nilai A Nilai A Accelerometer Output dia apa yang keluar kat sini Atau nilai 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 E yang keluar Dia akan keluar dalam bentuk Accelerations Pecutan Okay So pecutan tu Dalam unit meter second cos 2 ha, sebab sebab kita cos 2 tak cara nak cos lah, kuasa lah, kuasa lah. Ha. ataupun yang kita lain sama macam unit graviti ha. meter over second square ha tu unit dia so kalau kita nak kira displacement apa kita kena buat kita kena buat integration dua kali lah Baru kita boleh dapat displacement, banyak di displace. Kan? Okey, fahamlah. Itu kalau singgis astrometer Kalau kalau kita pergi kepada a ha, electrodynamic transducer, apa dia apa output dia? Velocity. Ingat apa? Velocity. Dapat baca dia punya uh, dia punya outcome ni dah E di DV. Memang dia dapat pick up velocity Okay, velocity. So, kita boleh convert kepada acceleration ataupun displacement. Kalau LVDT, output dia ialah displacement. graf saja ni. Displacement. Displacement. So, kalau kita nak measure acceleration, apa kita kena buat? Kita kena buat derivation dua kali. Baru kita dapat nilai accelerometer. So, tu beza kita. Tiga benda tadi. Pertama, accelerometer, uh, electrodynamic transducer, satu lagi, LVDT. So, dia memberikan tiga output berbeza. Ha, uh, kalau ni, vibration, uh, vibration pickups, apa dia output dia? Displacement. Ha, uh, displacement. Displacement. Ni, output dia displacement. Okay. Uh, so, so, tiga benda ni. Okay nanti kita akan demo dalam a uh, Dezilab nanti uh, minggu depan okey minggu depan so acceleration bila kita dapat nilai acceleration ni kita boleh kira force kita boleh dapatkan calculate force dengan cara inilah ah ha, dapat acceleration jarak dengan m dapat nilai force kita boleh calculate berapa force yang terlibat ah ha, itu force reducer lah so how force That's how force transducer works. The measure force based on the acceleration. Okay. Yeah. Saya go, saya go, saya go direct lah. Satu ha. lah. Ha. Mana ya? Ha. Uh, contoh lah. Ha. contoh macam yang kita nak sambung astrometer. Kita sambung melalui stud. Kita connect stud ke structure ataupun kita buat magnetic base. Kalau kalau base ni jenis kalau jenis structure jenis magnet jenis logam kita sambung dengan magnet je lah ataupun kita letak probe kita kita sentuhkan probe ni ke kita punya uh, accelerometer. So accelerometer ni akan detect acceleration kita boleh convert kepada force. tenaga at uh, daya daya yang terlibat. Di chapter minggu depan saya akan tunjukkan uh, macam mana kita calculate mass. Uh, tadi force kan. Uh, tak berhenti dekat, mess. Okay